Boleh kau zikir dalam hati, terima kasih atas jawapan. Ha, boleh zikir dalam hati, boleh pahala zikir dalam hati. Zikir mulut boleh pahala zikir mulut. Zikir dua-dua dalam hati di mulut boleh pahala dua. Zikir tiga mulut hati tangan lagi. Berok. Boleh zikir tiga. Zikir empat 12 tangan. Zikir lima, enam, tujuh bahagian kaki 20. Ada orang zikir gerak tubuh nak suruh boleh pahala kohaba. Koha banyak. Dia habis dalam zikir. Seluruh tubuh dia gerak. Dia ajak sore pulak. Retak tangan-tangan. Dia ramai-ramai pulak. Koha lah pahala. Koha banyak. Panggil Tok Imai. Panggil Tok Siok. Kocok belakang dah. Gerak semua dah anggota dah. Tok Imai pun gerak belakang. Pergi tiada surah pulak. Kocok tiada surah pulak. La ilaha illallah. Koha banyak pulak. Pergi surah pulak. Pergi pohonnya. Pergi tiada elektrik. Habis tarik seluruh Malaysia. Kocok dengan la ilaha illallah. Cerawak sekali lagu tu. Lagu mana khamak tu, Bik? Nama? Baru boleh lawan Yahudi. La ilaha illallah. Hati tak kocok. Ni biar kocok habis. Seluruh dunia sekali kita sebut. La ilaha illallah. Gedemang. Kocok habis. Elektrik apa semua habis. Punuh habis. Beki habis orang.